Jim. Jim. Sa. Bukan, bukan. Ulang-ulang yang biru. Ini ulang, apa ini tadi? Ini habisnya Jim? Sa. Ha. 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 Ya, ho. Ya, itu ho. Ho. Dal. Ini dal. Lo. Dai. Shin. Iya. Shin. Iya, shin. Shin. Sat. Do. Do. To. To. Zo. Sho. Dai. Ain. Ain. Koin. Fa. Am. Kof. Kof. Kaf. Kaf. Lam. Mim. Nun. Ya, itu apa? He. Wow. Yah. Yeay.